Tak tahulah sampai bila aku boleh berhenti ingatkan dia. Hatiku merindukan cinta silam. Namun kini, hatiku telah terpaut pada kasihmu. Terima kasih sebab buka mata dan hati saya, Ana. Saya sayang awak, Ana. Mampukah hatiku bersamamu selamanya? Afi tak suka awak. Dia suka pada memori yang ada pada muka awak. Hatiku dikerabi bersama Liana Jasmine, Hisham Hamid dan Johan Asari. Isnin ini 8.30 malam, Screen di 9.